Okay korang, hari ni nak tunjuk nak unboxing barang baru dipanggil KeyCap warna-warni yang cantik sangat. So KeyCap keyboard warna-warni yang cantik sangat. So nak tunjuk ke korang, Kat nak pasang ni. Jom Kat tunjuk ke korang nak. Okay, so ini warna yang saya beli. So jom kita pasang dekat sini. So nak tanggal kena guna benda ni Okay. So dah tercabut. Okay, so ni tadi kita pasang warna pink ni kat sini. Pink. Okay dah. So nanti dia akan jadi macam ni. Ni yang dah pasang lah. So ni belum lagi. Nanti dia akan jadi warna pink.